Jomlah kita berbahasa Arab. Jom mari pelajari bahasa Arab. Bahasa indah, bahasa Al-Quran. Buktikan pelajaran bahasa Arab yang awak pelajari selama ini memang masuk ke dalam rumah hati awak. Dan minggu bahasa Arab untuk tahun 2023. Antaranya ialah bagi tahun 1, tulisan kantik, seksyen kita lihat. Bagi acara tahun 2, sebenarnya dipersilakan Puan Indra Binti Abu untuk ikatan yang kedua. Sofia dipersilakan Insan Robert Farrell bersama untuk ikatan yang ketiga. Now it's supposed to feel.